Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kembali lagi bersama channel 1001 Hot Issues, di mana channel ini akan membawakan anda berita-berita politik terkini dalam negara. Jangan lupa tekan butang like, share dan komen. Terima kasih atas sokongan anda semua. Semoga terus sihat dan murah rezeki. Penghapusan subsidi diesel, Anwar, tiga menteri diheret ke mahkamah. Dua rakyat negara ini telah mengheret Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan tiga menteri kabinet ke mahkamah berhubung keputusan kerajaan menghapuskan subsidi diesel di Semenanjung Malaysia. Tindakan Sivil Azhani Marlan dan Muhammad Hatta Sanuri menyasarkan bukan sahaja Anwar tetapi juga Menteri Ekonomi Muhammad Rafizi, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Armizan Muhammad Ali, Menteri Pengangkutan Anthony Locke dan Kerajaan Persekutuan. Permohonan kebenaran semakan kehakiman menyasarkan keputusan Kabinet pada 9 Jun untuk menghapuskan subsidi diesel di seluruh Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak tidak terjejas. Pada hari berikutnya, harga diesel diapungkan dan mengikut kadar semasa pasaran pada RM3.35 seliter. Harga semasa bagi diesel di pam ialah RM2.15 seliter, RM1.20 kurang daripada kadar pasaran. Bagaimanapun, menurut dokumen mahkamah yang dilihat Malaysia Kini, Azhani dan Hatta mendakwa pengguna jalan raya kini dibebani dengan caj tersembunyi sebanyak 40 sen seliter diesel yang dibayar kepada kerajaan.